Boleh? Tak angkat pun tak apa. Tapi yang lebih baik tak angkat. Pasal para sahabat tak ada riwayat yang mengatakan mereka angkat. Tapi nak angkat pun dibenarkan. Okay? Okay. Ada soalan tentang hadis ni? Ada tak soalan tentang hadis ni sebelum kita teruskan? Tadi pasal rezeki ni yang tak halal. Okey. Dan rezeki itu daripada orang yang cari ikan. Yang cari? Dia cari rezeki yang tak halal. Dia cari rezeki tak halal, okey. Jadi satu tu orang yang beri pada dia rezeki tak halal. Kalau macam perempuan isteri yang sudah dapat nafkah daripada suami daripada sumber yang tak halal. Okey. Secara umumnya kita mengatakan di sini, kalau dia tahu benda itu tidak halal dan dia tidak ada sumber lain, okay, maka dia boleh ambil dengan hatinya mengingkari perbuatan suaminya itu. Okay? Hati dia jangan redha dengan benda itu, dia mengingkari perbuatan suaminya itu. Okay? Jadi tak ada masalah kat situ. Yang akan menanggungnya ialah suami tersebut. InsyaAllah tak ada masalah. Benda ni nampak zahirnya kepada orang yang meredai. Kadang-kadang kita ada kawan-kawan yang yalah, kita tahu harta dia tak berapa halal ataupun tak halal, Dia ajak dan kita tahu kan, okay? Jadi sepatutnya kita tak makan lah benda tu. Sekurang-kurangnya dari sudut taqwa ataupun warak, kita tak samakan lah, okay? Kita meriksa orang, kalau apatah lagi kalau kita redha, kita makan tu dan kita apa salahnya kan? Kau bagus bagi makan, kau teruskan kerja kau tu lah. Okey. Saya tu kita. Kalau orang menang nombor ekor dan minum dia okey. Orang menang nombor ekor dia ajak kita minum. Okey. Saya mengatakan lebih kalau kita tahulah. Yang kita tahu tak salah. Okey. Walaupun ada pendapat ulama yang mengatakan boleh je. Kerana dia buat tu dia yang tanggung, bukan kita. Okay? Tetapi dari sudut yang lain, kalau kita pergi tu, dia akan ada satu isyarat bahawa kita sikit redha dengan perbuatan dia. Okey. Ya. Yeah. Nabi doa angkat tangan selepas solat. Ada ke tak ada? Tak ada. Ya, belum jumpa lagi lah. Tak ada benda tu. Dan sesiapa yang kata ada, dia bawa lah dalil tu. Ya. Tidak ada. Kalau orang kahwin kan, kita nak doakan tu, kita angkat tangan tak? Ha? Kawan kita kahwin lah, kita lama dah kahwin kan, okay. Kawan kita kahwin, kita pergi makan kenduri dia, okay. So kita nak doa untuk dia kan, kita angkat tangan tak? Barakallahu laka wa baraka alaik wa jama'a bainakum ma fi khair. Dia pun amin. Macam mana? Angkat tangan tak? Angkat ke tak? Tak angkat tak? Kalau dalam hadis ni macam mana? Dalam hadisnya Nabi angkat tak? Saya tak ingat hadis dia angkat tak, okay? Ataupun dalam hadisnya masuk kategori yang mana? Kategori yang Nabi angkat ke, atau tidak angkat, atau tidak dinyatakan? Mana satu? Kan biasa kita pergi kenduri kan, takkan tak buat, okay? Siapa yang baru hafal hadis ni? Ada tak? Hadis tu macam mana? Okay, saya tak pastilah, saya tak tahu ingat pasal benda tu dah lama kan, kita belajar, kita ingat gitu je. Tapi secara umumnya, saya teringat lirik lah, satu lirik mengatakan angkat dua tangan dan doakan seperti mana yang Nabi ajarkan. Okay, lagu Maher Zain kan. Itu telah edisi terjemah lah tu. Okay, raise your hand just like the prophet taught us, begitu kan. Adakah begitu? Saya bila dengar tu rasa bukan macam tu dalam hadis tu kan, dengan Nabi aja tak ada angkat tangan kan, okay? Jadi mungkin paling kurang dia insya-Allah termasuk dalam kategori yang ketiga, iaitu tidak dinyatakan. Jadi kalau nak angkat pun boleh, tak angkat pun tak apa. Okey. Baik. Kita terus kepada hadis yang ke-11, perintah untuk meninggalkan hal-hal yang meragukan. Hadis yang ke-11, perintah untuk meninggalkan hal-hal yang meragukan. An Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib, sibti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa raihanatihi radhiyallahu anhuma. Qala hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. رواه الترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح. Daripada Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kesayangan beliau, beliau telah berkata, aku telah menghafal sebuah hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tinggalkanlah apa yang meragukanmu kepada apa yang tidak meragukanmu. Hadis riwayat At-Tirmidhi dan juga An-Nasa'i. Dan At-Tirmidhi telah berkata hadis ini hasan sahih. Pertama sekali ialah berkenaan dengan Ali radhiyallahu anhu warda, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi telah bersabda tentang cucunya ini, inna ibni hadza sayyid, sesungguhnya anakku ini adalah tuan ataupun pemimpin. Wa sayuslihullahu bihi baina fi'ataini minal muslimin. Fi'ataini 'azimataini minal muslimin, dan Allah akan mendamaikan dua kelompok yang bertikai dari kaum mukminin dengan siapa? Dengan Hasan ataupun melalui Hasan bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Okey, kata-kata Rasulullah itu terdapat dalam Sahih Al-Bukhari. Apa yang disebutkan oleh Rasulullah SAW ini telah pun berlaku selepas Ali radhiyallahu anhu, ayah kepada Al-Hasan, dibunuh dan Al-Hasan telah dilantik menjadi khalifah. Okey. Al-Hasan bin Ali dilantik menjadi khalifah selepas ayahnya, khalifah yang keempat, dibunuh, okay, sebagai khalifah. Bukan menggambarkan sistem apa dia, apa dia panggil tu, raja yang kepala raja mewarisi, dia panggil apa? Monarki. Okey, ini bukan sistem monarki, tidak, tetapi ini adalah sistem syura dalam Islam, di mana mereka melihat bahawa Al-Hasan adalah yang terbaik selepas Ali radhiyallahu anhu. Okey, dan Al-Hasan radhiyallahu anhu pada asalnya, mengikut beberapa riwayat, berbincang melihat kepada keadaan umat Islam yang telah berpecah kepada dua, pengikut Ali dan juga pengikut Muawiyah radhiyallahu anhum ajma'in. Al-Hasan apabila memerhatikan perkara ini, okay, berbicara kepada beberapa pembesar-pembesarnya ataupun menteri-menterinya, adakah kita nak teruskan peperangan atau kita nak berdamai? Okay. Jadi secara umumnya Al-Hasan lebih cenderung kepada berdamai. Dan cara Al-Hasan berdamai ialah dengan ringkasnya menyerahkan kuasa kepada Muawiyah radhiyallahu anhu Allah. Okey, dan dengan itu tahun tersebut dinamakan sebagai Amul Jama'ah, tahun perpaduan. Okey, dan itulah takwil ataupun tafsir huraian kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Allah akan mengumpulkan dengan Al-Hasan apa dia? Dua kumpulan besar di kalangan umat Islam yang bertelagah. Okey. Okey. Raihanah, asal maksud raihanah ialah benda yang kita suka cium dengan hidung. Kita suka hidu kan, benda yang wangi lah yang kita suka hidu. Okey. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sahabat mensifatkan apa dia, Al-Hasan dan Husain sebagai raihanata, dua kesayangan, dua anak kesayangan, ibarat bunga yang wangi yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Berkenaan dengan Al-Hasan dan Al-Husayn, kita dapati Al-Hasan adalah abang, Al-Husayn adalah adik, okay? Dan secara umumnya, kalau seseorang itu benar-benar mencintai keluarga Rasulullah SAW, okay, dia tidak akan mengkhususkan satu sahaja dari kalangan cucu-cucu Rasulullah SAW. Okay, kita tahu ada Al-Hasan, adiknya Al-Husayn. Lagi siapa? Kita tahu ada Umamah, anak Zainab kan? Umamah yang Nabi dukung semasa solat. Okey. Dan adalah beberapa yang lain cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kenapa perlu dikhususkan satu dan diabaikan yang lain? Okey. Dan berkenaan dengan Hasan dan Husain pula, dari sudut keutamaan, sepatutnya siapa? Al-Hasan yang merupakan abang. Okay? Dan dalam hadis-hadis Rasulullah SAW, mengikut ahli sunnah wal jamaah, dalam hadis-hadis yang sahih, Al-Mahdi, Al-Imam Al-Mahdi adalah keturunan Al-Hasan. Keturunan Rasulullah lah, betul lah. Tapi melalui siapa? Melalui Hasan. Dan bukannya melalui Husain. Okay? Manakala mengikut Syiah, okay, keturunan Imam Mahdi yang akan keluar nanti kemudian adalah daripada keturunan Al-Husayn. Okay. So itu antara perbezaan yang ada di kalangan ataupun di antara Sunnah dan Syiah. Okay.